Okay, hari ni Cik Nana nak buat chicken chop. So, ni Cik Nana dah beli ayam bahagian peha ni yang dia dah buang tulang dia. Dia boleh, kalau kalau nak buang sendiri pun boleh lah tulang dia payah. Ni so Cik Nana beli yang dah diboneless kan. Ayam ni Cik Nana akan perapkan dengan oyster sauce. Cube pati ayam, sikit je. Dengan garam. Tu je. Oh, ada satu lagi. Dengan black pepper. So, tiga bahan ni kita perapkan untuk ayam ni. Buka. Okay. Garam sikit. Ini rencah ayam ni kan. Masukkan. Lepas tu black pepper. Eh, kau lah. Kau je. Kau pakai sudu. Kalau nak pakai tangan pun boleh. Macam mana tak nak mengotorkan tangan tu, saya pakai sudu. Ini so biasa dah tergaul semua ni, so kita biarkan dia marinate seketika. Ni Cik Nana akan potongkan kentang ni. Cik Nana dah basuh dan apa ni, basuh tu lah, potong macam ni lah, potong kecil-kecil je ni. Ni kita nak makan dengan chicken chop ni lah. Okey. Lepas tu kentang ni Cik Nana letakkan sikit black pepper dengan sedikit garam. Dengan Italian mixed herbs. Tak atas dia. Okay. Cik Nana letakkan ni. Garlic butter ni. The best. Ni garlic butter. Masukkan dalam ni. Tengoklah dalam setengah sudu ataupun satu sudu. Sebab ni pakai dua biji kentang je kan. So, dan kita gaulkan. So, Cik Nana just buat macam ni. Macam ni pun dah sedap bau dia. Bau sedap. Nyam. Okay, ni chicken chop tadi yang perap kan. Kita tak bau dia. So, chicken chop ni Cik Nana akan buat dua jenis. Satu grill. Dua lagi goreng. Chicken chop goreng, okay. So, untuk grill, Cik Nana akan guna ni. Benda ni. Kalau tak ada ni, boleh juga bakar dekat oven. Bakar dekat oven tu, Cik Nana tak pastilah berapa. Mungkin dalam 180 darjah Celsius ke 200 selama setengah jam lah. Nanti, Cik Nana double check and Cik Nana letak dekat ni atas ni. Berapa kalau pakai oven. Kalau tak ada oven dan tak ada benda ni, just bakar je atas kuali tanpa minyak pun boleh. Tapi kena selalu tengok-tengok lah kan. Balik-balikkan ni. Okay, so untuk ni satu ni. Okay. So ni Cik Nana akan letakkan sedikit minyak supaya dia tak berapa, supaya dia tak melekat. Okay.
Okey, lepas tu Cik Na akan letakkan ayam. Kita dah letak kat sini. Ha. Dan masukkan. Ha ni terus. Oh, air sepatutnya tak payah spread minyak ni pun. Tak apalah. So masukkan terus bawang ni. Eh bawang. Terus masukkan terus masukkan sekali. Apa nama benda ni? Kentang. Masuk masak sekali kat dalam ni. Kita bukakan api dan tutup. So, Cik Na biarkan dulu 10 minit. Every 10 minit, I akan check. Kita balikkan. Kentang ni pun kita gaul-gaulkan lah. Kita balikkan dulu. Tutup. Okey, sekarang untuk buat chicken chop goreng pula. So, pertama pecahkan telur. Pecahkan telur. Lepas tu yang pinggan kedua. Kita akan letakkan serbuk roti. Okey. Okey. Dan pinggan ketiga. Tepung bestari ni. Tepung bestari. Sikit. Dan tepung bestari tu campurkan dengan tepung gandum. Tepung gandum lebih banyak sikit lah. Macam portion 2 tepung gandum, 1 bestari. 2-1. Bawakan. Mixkan tepung ni sampai dia sama rata. Letakkan ayam ni dekat ni kan, dekat tepung ni. Salupkan ayam ni dengan tepung. Okay, that's the word. Tiba-tiba hilang kata-kata. Okay. Salupkan dia. Okay, kemudian letak dekat ni. Salupkan pula dengan telur. Ha. Telur tadi tu kan? Salut sungguh-sungguh. Okey. Lepas tu barulah salut dengan serbuk roti. Salut macam tu. Okey. Lepas tu kita boleh goreng. Golden dah belah bawah ni kan. Angkat dia terbalikkan. Kita tekan dia lah. Tebal kita cucuk aku ni. Okey, ni tadi bekal minyak kita goreng chicken chop tu kan. So ni kita nak buat sos dia. Sos black pepper. So mula-mula masukkan bawang merah yang dah cincang halus. So masukkan pula bawang putih. Okay, bawang merah sebiji besar, bawang putih dalam 3 ulas lah. Okay. Tumis dia sampai dia keperangan dan naik bau.
Saya dah bau pun ni. Tak gila bau dia. Okey, kita masukkan 2 sudu tepung gandum. Ha, 2 sudu tepung gandum ni. Goreng sama dengan dia. Okey. Masukkan sedikit air. Ni nak letak susu pun boleh. Tapi Cik Na tak berapa suka susu. So Cik Na letakkan ni sedikit air. Tambah lagi. Supaya dia tak pen, dia jangan bergumpal lah. Apa? Bergumpal apa ni? Jangan jadi kodok lah pula. Apa ni? Tepung tu. So make sure. Biasa. Kacau dia dalam ni. Lalu Cik Ana akan buat macam ni lah. Okay, lepas tu okay, masukkan black pepper. Dan Cik Ana guna kicap manis. Bila dah pakai kicap manis, tak payah letak gula lah. Masak dia lagi. Dan Chana akan tambahkan sedikit mushroom soup. Ni mushroom soup. Masukkan dalam ni. Bestnya. Saya ambilkan air lagi. Air. So lepas tu masukkan sedikit cube ayam. Cik nak masuk dalam suku je. Ikutlah nak letak separuh ke semua ke boleh. So, tambah lagi air. So siap kuah black pepper kita. So tunggu dia mendidih dan kita boleh makan dia dengan chicken chop kita.